pun sesuai. Kat sini pun ada tak boleh apa-apa bang. Tak payah naik sampai atas. Homestay Taman Sedia. Tengok jam daripada bawah. Ni daripada Tanah Rata ni jam ni. Tanah Rata sampai Kiapang. Kan? Jam. Seni pula. Ini Darul Makmum. Mana tak? Ya. Okay, sekarang ni kita dah sampai Darul Makmur Chalet ya, dekat Cameron Highland. Okay, kita nak tengok kat dalam macam mana.
jam kan. Tapi banyak kat bawah. Dia macam dah lama kan. Masuk tu tengok tu sampai dah naik tinggi. Panjang. Sambal kat dia. Sambal ke? Sambal strawberry ke sambal apa? Masih ni. Ni for dia. Itu boleh lah beli kan? Try kan? Okey, sekarang kita nak rasa di daging rendang dia dengan sambal dia. Daging rendang dia lembut. Lembut rasanya. Chicken chop. Ya, tak nasi dress apa? Oh, nasi dia. Ya. Nasi ayam. Buah strawberry. Strawberry, buah strawberry okey. Tak kak? Kita ambil ikan ayam. Warna merah, pink, strawberry. Boleh tahan, okey lah boleh. Tak kak kan? Boleh makan kan? Tak kak? Harga dia pun okey je. Boleh makan. Ikannya sedap dah. Adik? Adik ni tak pedas kan? Bang sama mak.